boleh kita reuse. Contoh sekarang guna MOEDL, tapi nak reuse daripada kelas ID domain EDD, itu tak boleh. Tak boleh. Sebab lain domain. Bila kita dah berpisah domain, dia jadi platform kita berubah. Sekarang kita nak ambil reuse. Jadi ingat lagi sekali saya ulang, kita nak post message daripada kelas lain masuk ke kelas ini. Macam tu. Jadi kita nak ambil post daripada kelas lain, nak masukkan ke dalam kelas yang kita tengah open sekarang ni. Jadi kita akan klik button ni. Ini tadi kita masuk kelas yang sama kan? Kita back balik kat sini. Kita cari kelas. Tekan, saya nak ambil daripada kelas yang ini, kelas yang lama ya. Klik sini. Ini dia masuklah ke dalam stream kelas yang lama tadi. Katakan saya nak ambil satu. Kita tekan ni. Saya klik good luck. Dan saya reuse. Okay, dia masuk sini. Good luck semua pun saya tak tahulah. Good luck untuk apa, kita try ya. Saya pada all student bengkel yang ni. Dan kita pun post. Press balik. Okay, nampak? Keluar kat sini. Jadi kita tak payahlah kalau ada isu yang sama, untuk masuk ke kelas ini, kita boleh ambil daripada kelas lain. Selain daripada kita cara hantar yang saya tunjuk sebelum ni. Itu fungsi reuse pada stream. Okay. Boleh dapat yang ni. Kita open dan guna button reuse di sini. Kita ambil bahan daripada kelas lain. Jadi itu reuse pada stream. Satu lagi reuse ialah daripada classwork. Kita nak guna semula classwork daripada kelas lain masuk kepada kelas yang ini. Kelas yang kita open sekarang. Jadi kita pergi ke button create. Kita nampak reuse post. Dia punya icon ni sama macam reuse tadi kan. Okey, jadi kita klik reuse post ini. Yang disenaraikan dalam ni, hanyalah classwork sahaja. Classwork sahaja. Ini daripada kelas yang sama. Katakan kita nak cari kelas lain. Back ke all classes. Kemudian kita tengok kelas mana yang kita nak ambil. Ambil mana? Ini kelas lama ni, kita ambil juga dari kelas lama tadi. Ini semuanya adalah classwork. Dia tak sama macam tadi. Macam tadi tu hanya pada stream. Ini adalah classwork. Kita nak ambil latihan. Kata saya nak bagi nota ini kepada tu semua. Daripada cikgu saya ID ni. Kemudian kita reuse. Dia akan masuk ke dalam ruang material. Panduan penadaan markah tugasan. Kita bolehlah edit ya. Boleh edit kat sini. Kita ambil daripada kelas tadi. Ini topik dia peranan guru dan user. Ini dia akan create topik barulah pada ikut kelas yang sana tu. Kelas yang kita ambil tadi. Kemudian kita post. Jadi dalam kelas ni dia akan create satu topik dan dia ambil nota daripada kelas sana tu letak dalam kelas yang baru. Jadi kita macam reuse semula lah. Reuse semula bahan material ataupun reuse semula classwork masuk ke kelas yang ini. Itu reuse. Setakat ni boleh Boleh kan? Ada dua jenis reuse. Yang pertama reuse untuk stream. Yang kedua ialah reuse dalam classwork. Tak ada susah, cuma kita kena biasa buat dan kita faham kelas yang kita nak, kita kena open dulu kelas yang kita nak nak
ambil yang post daripada kelas lain tu masuk ke dalam kelas ni. Okay, dia tak boleh open kelas yang kita nak ambil bahan tu, tak boleh. Kita buka kelas yang kita nak hantar semula post. Okay, jadi dah selesai lah Rius. Ada soalan? Tengok jap soalan dia, dia tak senyap dia. Memang tak jumpa. Ah, benda tu. Tak jumpa ikon Rius. Tak berapa faham. Tak jumpa kejap eh. Ah, betul cikgu sudah jawab. Memang kita tak, cikgu tak akan nampak Rius tu dalam murid. Cikgu hanya boleh nampak bila cikgu sebagai cikgu. Sebagai guru. Ini sebab saya ni sebagai guru kan. Murid dia tak boleh Rius post. Nanti cikgu masuk ke kelas cikgu, cikgu nampak butang. Kelas sebagai cikgu. Jadi kerja tu akan masuk. Ya, akan masuk. Boleh turn in juga. Kata kita nak ambil, tadi kita ambil material kan. Sekarang saya tunjuk contoh nak ambil class assignment. Okay, kita pergi button reuse post dalam classwork ni. Reuse. Okay, kita pilih kelas mana kita nak ambil ya. Ada je. Yeah. Katakan saya nak ambil yang ni. Contoh je eh. Tengok. Contoh. Ini tugasan eh. Ini gerhana. Kita klik sini dan saya reuse. Pilih yang jenis assignment lah. Contohnya cikgu jangan buat eh. Contoh saja. Mana nak cari yang assignment ni. Ni kot. Okay. Reuse balik. Dia akan membentuk, ini memang assignment lah sebab dia ada ada apa, lampiran ya, ada lampiran karangan penulisan. Yang ini memang dia akan follow yang daripada asal, make a copy for each student, tak payah kita pilih dah. Okay, dan ini topik, kemudian kita assign. Okay, sebagai murid dia memang boleh terbit. Ya, saya buka sebagai murid, ini murid saya. Kelas kelas ni, ni kelas sama-sama dengan cikgu lah ni eh. Okay, nampak eh? Dekat sini pun dia keluar. Tadi bumi gerhana, lepas tu tugasan menaik karangan. Dan boleh turn. Eh? Ini ni rubrik kita belum belajar eh. Nanti kita belajar tentang rubrik. Ni murid, jadi murid ni murid yang dalam kelas sama-sama dengan cikgu pun boleh tengok dan turn. Ya. Yeah. Okey. Kita hanya ambil guna semula. Contoh cikgu boleh antara boleh guna semula ni, katakan kelas ni kelas tahun lepas. Kelas tahun lepas kita mengajar sama je subjeknya, kan? Isi kandungan dia sama. Kita boleh reuse semula. Sebab tu saya nasihatkan cikgu, kita tak perlu delete kelas yang lama tu supaya kita boleh guna isi kandungan dia ke dalam kelas yang baru. Itu fungsi reuse. Okey, ada pertanyaan? Tengok. Tak ada eh? Okey, saya harap semua orang boleh ikut pasal reuse. Contoh saya bagi tadi itulah. Okey, faham. Jadi, mana-mana kelas cikgu yang kata tahun ni cikgu dah buat kelas, tahun depan cikgu tetap mengajar. Contoh sains tahun lepas cikgu mengajar sains tingkatan 4. Tahun ni pun cikgu mengajar saintis tempat. Jadi isi yang dalam kelas yang tahun lepas tu boleh kita guna reuse semula dalam kelas yang baru. Cikgu tak perlu buat yang baru, cuma cikgu kena edit-edit sikit lah kan. Itu fungsi reuse. Kemudahan ya. Eh? Kemudahan yang ada dalam Google Classroom. Okay, reuse dah selesai. Sekarang kita nak pergi ke yang kedua, iaitu archive. Eh? Kalau cikgu pernah lihat archive ni, kat mana ada jumpa archive. Okay, kita akan pergi ke butang hamburger ni. Kita klik sini dan kita masuk ke classes. Masuk ke classes ya. Yeah. Masuk ke classes.
dia dekat sini, ya, butang 3 mo ni. Panggil butang mo ni, butang boba ni. Okey, kita klik sini. Dia akan jumpa kain. Ini untuk cikgu je, ya. Dan murid-murid dia tak jumpa kain ni. Cikgu cari pada kelas cikgu. Apa beza kelas cikgu dengan kelas cikgu sebagai murid? Ini adalah kelas cikgu sebagai cikgu. Kelas cikgu sebagai murid, dia ada gambar ni. Nah, ini cikgu sebagai murid. Hanya ada pada kelas cikgu sebagai cikgu sahaja. Nah, ini contoh archive. Okey. Dan butang ini pun kita boleh tengok option dalam ni, dia berbeza. Kalau yang ada leave class ni, ya, kalau yang ada leave class, kita bukan owner bagi kelas ini. Sebab ada leave class, kita boleh tinggalkan kelas. Ini adalah kita di-invite masuk ke kelas. Kalau kita punya, kita sendiri owner bagi kelas, okey macam ni. Dia tidak ada leave class. Dia hanya ada 4 saja. Beza dua ni, eh. Okay, cikgu kena tengok sini beza. Ini kelas yang kita sebagai co-teacher. Dia ada leave class. Yang ini adalah kita sebagai owner, buat leave class tu tak ada button. Itu beza dia, ya. Yeah? Kalau masuk ujian, cikgu ni ingat apakah perbezaan antara yang ini dengan yang ini. Contoh, bukan nak buat soalan, ya. Eh? Contoh. Cikgu pun risau, tak ingat dah kan. Tak. Okay, jadi kena kenal, ya. Yeah? Ini bukan kita owner dia, yang ini. Dan tadi archive, kan. Boleh tak kita sebagai co-teacher dalam kelas tu archive kelas yang dijemput masuk tanya soalan cikgu Mas? Boleh tak? Boleh. Ha, boleh, eh. Okey, bagus. Kita boleh archive kelas yang kita menumpang ni. Ha, bukan kita owner tapi kita nak archive dia. Esok-esok owner tengok, eh, mana pergi kelas? Punya di archive oleh cikgu yang jadi co-teacher tu. Okey, katakan saya nak archive kelas ni. Saya archive kelas ni. Kelas yang fasa satu. Saya pun archive. Walaupun saya bukan owner bagi kelas tu. Okay. Archive. Di kelas tu pun dah hilang kat sini. Hilang. Dah tak ada dah. Mana dia pergi? Ke butang hamburger ni. Kita klik sini. Dia akan duduk di dalam archive classes. Kita klik sini. Ha, ini kelas yang saya telah archive. Eh? Cumanya bila kita bukan sebagai owner bagi kelas ni, dia tak ada butang delete. Dia tak boleh delete. Dia hanya boleh archive saja. Delete tak boleh. Jadi untuk kembali semula kelas tersebut, nanti murid saya dalam ni cari mana hilang kelas dia, kan. Jadi boleh kita restore balik. Restore, jadi dia masuk balik ke dalam classes tadilah. Okey, katakan kita nak delete. Nah, sekarang ni masuk bab delete. Sebelum kita delete, kita kena archive dulu. Yang kelas inilah, ya kan? Kelas ini dia tak ada murid. Saya hanya test-test buat dia. Ni pun sama. Kita test-test tulisan Jawi hari tu. Jadi kita nak delete. Nah, baru kita boleh delete kerana ini adalah kita yang owner kelas. Baru jumpa butang delete. Okay. Butang yang delete ni hanya muncul apabila kita adalah owner kepada kelas ini. Jadi saya pun delete. Okey, delete ni ialah, bagi saya delete ni adalah perkara yang terakhir sekali kita buat. Sebab bila kita nak kata nak reuse balik semula post adalah satu kerugian bila kita delete. Jadi nak delete ni fikir dulu, biarlah dia archive. Walaupun, okey, ada tips juga, walaupun kita dah delete, ya, yeah, walaupun kita dah archive, kelas kita, ya, yeah, kelas dalam folder tetap ada file murid yang kita dah delete kelas dia. Dia tak hilang. Delete. Jadi, ni kelas 3 anggit, student dia ada seorang. Dia delete. Dia dipadam tak? Yang selam tadi dia padam sebab tak ada bahan, ya, yeah, dan tak ada murid. Yang ini ada murid seorang, padam tak? Ha, dia ada sebab dia ada murid. Jadi dia adalah sebab dia ada murid. Ha, ingat tadi konsep dia, bila tak ada murid kita delete, dia akan padam. Yang kelas ni walaupun tak ada bahan, bila ada murid dia tidak akan padam folder. Walaupun tak ada bahan. Tapi kelas yang kita buat
tak ada murid, dia akan ternampak perbezaan dia macam itulah. Walaupun tak ada bahan apa-apa dalam ni, dia tak delik sebab ada seorang murid. Dalam kelas ini dah tak ada dah, dah delete dah. Tak boleh dah tarik balik kelas yang kita delete. Kelas yang kita delete tidak lagi boleh ditarik ataupun tidak boleh lagi direstorkan dia. Direstorkan. Okay, setakat ni ada soalan? Mana pula yang ada dalam kelas kita dah archive tu? Okay, kelas yang kita dah archive tu, yang tadi saya archive kan, kelas mana saya archive tadi? Kelas ni ke? Kan lagi sekali ya. Okay. Bila kita archive, murid tu dia dah tak nampak kelas dia, dia akan cari-cari. Saya pernah archive sekali kelas di sini 9 fasa 1, nanti dia cari, mana cikgu kelas saya dah tak ada, saya nak tengok nota. Ha, dia tak boleh tengok lagi dah kelas ada kat sini. Ya, yeah, tapi dalam folder ni, yeah, dalam folder ni dia tetap ada. Di sini negeri 9. Ha, ni. Tetap ada kat sini. Semua bahan, semua kerja murid yang murid hantar, semua ada. Dia tak padam. Simpan. Masuk sebagai murid. Kalau nak masuk sebagai murid, jat saya ada tak kelas murid dengan negeri 9 ni. Dididik. Dalamnya ada ke tak dididik ni? Classroom. Ah, okay. Ini sebagai murid ni. Eh? Murid ni pernah jadi murid kepada GC Negeri 9. Okay, bahan dia telah ada dalam ni. Memang pun dalam folder murid dia hanya ada bahan dia sahaja. Yeah, bahan dia sahaja. Tapi bahan guru dia tak boleh tengok lah. Sebab kelas sudah di-archive. Kalau macam tu cikgu boleh restore balik. Dan murid dia akan PM cikgu, saya tengok nota, tak ada dah cikgu, dah padam ke kelas. Jadi, kenalah pergi ke archive dan restore balik. Restore balik. Berapa kali nak restore pun tak ada masalah. Eh? Tetap. Yang ni tetap macam ni lah. Sebelum di archive pun dia memang macam ni je. Dia tak ada apa. Dia hanya menyimpan bahan dia sendiri saja. Murid akan menyimpan bahan yang dihantar kepada guru dan juga bahan yang telah di-return oleh guru kepada dia lah selepas disemak. Ha, ini macam ni. Ha, apa? Ini yang cikgu dah return, nama owner dia dah bertukar. Ini owner adalah murid ni, sebab me. Ini owner yang cikgu dah return. Takkan ni boleh cikgu? Namanya restore button. Boleh undur. Memang boleh undur. Delete je tak boleh undur. Ini ialah satu lagi folder kat depan ni. Kat depan ni kalau kita direct nak masuk folder pun boleh. Ini terus masuk ke folder. Masuk folder ni kan. Klik sini dia terus masuk ke folder lah. Sama juga dalam classwork. Classwork pun macam tu. Ini apa dia? Ni kita klik sini dia terus masuk ke grid. Jadi kat depan ni, kita balik sini. Ini untuk shortcut masuk ke grade. Ini shortcut masuk ke folder kelas. So, sebagai murid, saya sebagai murid dalam kelas GC Negeri 9 ni, nak tengok. Itu ada yang tanya macam mana kita nak tahu cikgu tu dah bagi markah kat kita kan? Macam mana kita sebagai murid nak tahu? Kita klik button ni, kita nampak ini kerja cikgu bagi. Banyak cikgu bagi kerja. Tapi kita tak jawab. Semua dia tak jawab. Mana cikgu nak semak dia tak jawab. Budak ni malas. Dia tengok cikgu dia bagi banyak kerja, dia tak buat. Kalau dia nak tengok, katakan dia nak tengok yang cikgu dah assign, klik assign. Oh, ni semua cikgu dah assign. Yang ini cikgu dah return dengan grade. Cikgu dah bagi grade. Dia tak adalah sebab dia malas tak buat. Kan? Kemudian yang missing, banyak juga yang missing. Missing ni dah sampai tarikh dia tak buat-buat. Okey, ni sebagai murid. Cikgu boleh tengok lah. Cikgu boleh tengok cikgu. Cikgu punya berapa yang saya dah semak. Apa yang tugasan yang kita dah missing tak buat. Ini kelas yang ini yang fasa 2 ni. Masuk sini. Ya, dia macam ni lah. Kalau dia dah bagi markah macam ni.
dapatlah. Ini saya dah, ini cik murid ni dah turn in tapi cikgunya tak semak-semak. Cikgu sibuk benar lah ni. Tak ada disemak lagi. Turn in dah. Ini cara untuk murid melihat kerja dia. Murid pun tahu banyak sebenarnya kerja. Jadi kalau sepanjang PKP cikgu guna GC hantar kerja kat murid, murid tu boleh tahu kerja ni saya tak siap lagi, kerja ni tak siap lagi. Dia punya susunan, cara dia throw kita punya kerja murid tu pun cantik. Dia bagi murid yang ada kemudahan lah. Kalau murid tak ada kemudahan macam mana nak buat kan? Dia pun berkongsi phone dengan apa parents dia. Kalau murid tu dia ada kemudahan, cikgu boleh hantar kerja rumah pada dia menggunakan GC, dia pun ingat, oh ini belum buat lagi. Kalau guna WhatsApp, WhatsApp tu dah naik ke atas, dah tak tahu kerja apa eh cikgu buat hari tu kan. Kita nak scroll balik ke atas pun dah tak ingat dah. Tapi murid yang ada kemudahan, memang cantik lah guna ni eh. Sangat cantik bagi kita nampak. Okay, selain daripada di sini untuk melihat kerja dia, dalam sini pun boleh tengok kerja, pergi dekat classwork. Ni ada satu button kat sini. Sama juga tadi macam tadi. Tadi shortcut dekat luar. Ini dekat dalam ni. Ha, macam ni juga. Sama je. Boleh saya nak masuk ke rubrik. Rubrik ni dia banyak sikit, panjang sikit jalan cerita dia. Okay, rubrik dia ada dalam classwork sahaja. Dua tempat classwork yang dia ada. Yang pertama, ini sebab tadi saya ambil yang lama kan. Okay, sekarang kita nak tengok dekat manakah rubrik ni ternampak. Yang pertama dia ada pada, okay, sekarang kita nak buat rubrik. Rubrik mesti dibuat daripada assignment. Ya. Yeah? Ataupun quiz assignment. Cikgu pilih, tapi bagi saya, saya suka buat dalam assignment. Okay, kita klik sini. Dan kita namakan assignment kita. Tugasan kad. Tak ada masalah, ini saya nak tunjuk je. Okay, cikgu. Cikgu jangan hantar lagi dah kad. Eh. Ini saya nak tunjuk macam mana nak buat rubrik bagi tugasan kad ucapan ni. Pengarahan dia, ini sama je, sini sama, kita tak lampirkan apa-apa. Ini adalah contoh assignment yang tiada lampiran. Kemudian kita pilih rubrik. Okay, ada tiga option dalam tu. Saya ada buat video tutorial tentang rubrik, nanti cikgu boleh follow up dengan tu lah ya. Okay, tiga option ni. Satu, create rubrik. Kemudian reuse, ingat tadi reuse, maksudnya dia guna semula rubrik yang sedia ada. Kemudian satu lagi, import from sheet. Dalam tiga-tiga option ni, yang paling susah nak menjadi ialah import from sheet. Ini memang susah nak jadi. Kadang ada mood dia elok, dia boleh import. Ada hari mood dia tak baik, dia tak boleh import. Yeah? Ini bukan masalah di Malaysia saja, masalah dunia. Sebab saya baca dalam, bila saya tak boleh import, saya baca dalam dia punya forum tu, memang tak boleh nak import. Yeah? Semacam solution dah buat, tak boleh. Okay, jadi kita try buat dua benda ni dulu. Okay. Tapi dalam tutorial saya yang saya buat dekat YouTube tu, itu kebetulan hari ni hari baik dia, dia boleh import. Cikgu boleh tengok lah ya. Yeah. Okay, sekarang kita nak create. Klik create rubrik. Ini bentuk rubrik macam ni. Yeah. Okay, rubrik ni ada, bagi saya, pertama kalau cikgu nak ikut rubrik yang telah ditetapkan oleh panitia, ya, ini kena meeting dalam panitia lah rubrik. Dan rubrik ni juga boleh kita buat untuk setiap tugasan. Ya, untuk setiap tugasan kita boleh buat. Sebab tugasan kita berlain-lain kan. Contoh tadi kad ucapan. Apakah rubrik dia? Kita namakan dulu yang atas ni. Kita namakan dulu kat atas ni. Tajuk. Tajuk. Tajuk rubrik ya, tajuk bagi kad. Tajuk kad. Okay, tajuk kad ucapan. Kemudian ciri dia apa? Kita nak ciri dia apa kad ucapan ni? Boleh dibaca. Macam mana nak cakap? Mungkin. Menentukan ciri dilambat sikit, sorry ya cikgu perlu mengantuk. Menentukan ciri-ciri tajuk.
Okay, kita tengok ni selepas kita dah buat ini untuk title, ini untuk apakah description bagi tajuk ini. Kemudian tadi saya lupa nak perkenalkan, ini button save. Ini ialah point yang kita nak nak kirakan dalam setiap rubrik. Okay. Ini descending dengan descending ni dia akan susun kita punya markah ni ikut dari besar kepada kecil ataupun daripada kecil kepada besar. Ya, yeah. Kemudian ini untuk kita tambah lagi ciri, ya, yeah. Tambah lagi kriteria. Ini satu kriteria, Ini ialah satu kriteria. Yang ini kalau kita nak tambah, kita tambah lagi satu kriteria lain. Okay, pastikan button ini pun di on dalam keadaan on new scoring. Okay, jadi kita selesaikan dulu yang kriteria yang pertama, tajuk kat ucapan. Kita boleh letak di berapa markah kita nak bagi. Tajuk ucapan kita nak bagi berapa markah keseluruhan. Kita nak bagi 3 markah. Jadi markah yang paling 3 ni ialah cemerlang. Cemerlang. Jadi apakah ciri-ciri cemerlang? Apakah ciri-ciri cemerlang? Tulisan. Tulisan jelas. Dua. Contoh tulisan jelas, menepati, dan contoh ini 3. Jadi kita kena buat lagi markah yang kurang daripada 3. Lepas tu 2. 2 macam mana pula? 2 ialah dia punya level baik. Macam dia. Boleh dibaca. Boleh dibaca. Kemudian yang kedua. Menepati tema. Tema. Okey, kemudian yang terakhir buat kita ketiga kan. Kalau cikgu buat 5, dia kena buat 5 lah dia punya point ni. Yeah? Untuk jelaskan 3 tu berapa, apa, 2 tu apa, dan yang terakhir 1 ni apa. 1 apa dia? 1 ialah katakan lulus. Buat apa ciri-ciri dia? Masih boleh dibaca. Okay, kalau malas nak taik, ambil je balik sendiri. Okay. Okay, masih boleh dibaca. Kurang menepati. Kurang menepati tema. Okay. Kosong tak adalah. Kosong memang dua-dua tak ada ciri-ciri. Okey, dah siap. Okey, bila dah siap, jangan lupa kita nak savekan, ya. Kejap nanti kita dah buat banyak-banyak, lepas tu baru nak save, tiba-tiba apa internet down. Kita nak buat balik kan cikgu. Lepas tu kita save. Save dulu, Nanti kita boleh tambah balik. Kita dah save, dia akan masuk terus ke sini. Kalau nak edit balik, kita klik sini dan kita boleh edit. So, ni nak pergi edit di button 3 ni dan klik edit. Okay. Jadi kita dah siap satu kriteria. Kita nak buat kriteria lain pula. Macam mana nak buat? Sama ada kita boleh tambah sini dan kita akan tulis balik benda ni ataupun kita boleh duplicate. Kita duplicate. Okay. Kita duplicate yang atas ni. Cuma kita tukar kat sini lah. Tajuk sini dia bukan tajuk dah. Ini tajuk. Ini selain daripada tajuk apa dia? Format. Design. Design. Format. Sebab tadi format kat situ apa? Foto dengan image kan? Okay. Jadi kita letak sini. Ciri-ciri dia apa?
Okay, dia punya mengikuti format lah. Menepati. Menepati. Format. Berapa nak bagi markah? Kalau nak bagi yang sini dia calculate sendiri. Cikgu nanti dia calculate sendiri. Okay, ni tiga. Kemudian yang bawah ni kata kita tak nak buat tiga lah. Kita nak menepati format ni dua je. Menepati format ni dua. Jadi sini adalah satu. Kemudian yang ini kita boleh delete. Tak boleh delete, dia bawah delete this level. Okay, delete this level. Okay. Ini ada satu. Kemudian dua. Dua cemerlang. Menepati format. Ini tak elah eh. Yang ini kurang. Kalau tak menepati tu terus apa? Terus ni kan, terus kosong eh. Menepati format. Okay, yang atas ni kita padam. Jadi kita dah siap pun dua kriteria. Jadi cikgu tambah lagi design. Apa lagi yang cikgu boleh? Ada bonus contohnya letak apa? Animate kan? Itu ciri-ciri dia. Antara ciri-ciri yang kita boleh letak. Okay, kemudian kita save. Okay. Save, dia akan masuk sini. Okay. Itu dah kita dah create rubrik. Sekarang kita nak export tu sheet. Kalau tadi dalam keadaan kita buat tu, kita tak boleh lagi export sebab belum save. Okay. Bila kita dah siap semualah. Ini ada dua je kan. Okay, jadi kita kena, kita bolehlah export to sheet. Apa tujuan untuk export to sheet ni? Supaya kita boleh import semula. Ya, yeah, import. Sebenarnya tujuan export tu untuk tujuan import. Ya, yeah. Import ni selain daripada kita boleh guna untuk diri kita sendiri, kita juga boleh share rubrik itu kepada orang lain. Tapi itu tak terjadi, dia ada error kat situ. Google masih dalam keadaan balik, masih mencari solution kenapa dia tak boleh nak import daripada orang lain lah walaupun dah share. Eh. Okay, ini export. Jadi kita pun klik export. Bila kita export, ke manakah dia pergi? Kita lihat dia akan masuk ke dalam folder. Folder mana? Folder classroom. Okay. Kita nampak bukan? Okay. Dalam classroom, bukan classroom bagi bagi yang kita cut ni. Dia masuk di dalam classroom yang folder besar. Okay. Folder paling besar ni. Okay. Kemudian dia berada di bawah ni. Namanya rubrik export. Klik sini. Dia akan masuk dalam, nampak tiga kat sini kan. Tugasan kat dia dalam bentuk macam ni. Dan dia tak boleh edit pun. Tak boleh edit. Dia memang dah beritahu jangan edit. Kalau edit, dia kata tak boleh nak import nanti. Tapi saya dah try tak ni pun dia tak mau. Kita tengok boleh tak. Eh? Kalau boleh, boleh. Kalau tak boleh, dia tak mau lah. Dan sebenarnya folder ni, yeah, folder ni, kalau nak kita nak bantu kawan-kawan, kita boleh share. Sebenarnya boleh share. Contoh kita mengajar seni, kan? Kita mengajar seni, kawan kita pun mengajar seni tahun yang sama. Kita boleh share lah, letak nama ni, share macam biasa. Jadi share dalam Google Drive. Itulah saya dah pernah cuba. Dia tak mahu, eh? Mahu nak import. Jadi kita bila dah Google dah boleh, dah selesaikan masalah dia, kita try. Okay. Jadi dah selesai dah kat ucapan kita tadi. Kita pun dah export rubrik. Okay. Dia berada di sini. Dia ada di sini. Kemudian saya pun, oh, ini dah selesai. Kemudian saya pun assign. Assign ni pada all student. Okay. Jadi kita dah assign. Jadi kita dah assign. Kriteria ni dia ada kat sini.
Jadi kita boleh tengok. Terus klik situ. Dan terus klik situ. Kita view. Kat sini dia tak nampak lah kita punya apa, rubrik tu tak nampak. Jadi tapi sebagai murid, cikgu sebagai murid. Sebagai murid, kita tengok sebagai murid. Murid menerima tugasan daripada cikgu tadi. Ini murid dapat. Murid tengok sini. Kita terus nampak kriteria ni kat sini. Okey, kita ada 5 markah. Kalau murid ni nak buat kad, dia mesti ikut rubrik. Jadi dia tengok. Kalau ini, dia klik sini, dia nampak. Dia nampak. Oh, cikgu dia share. Kalau nak dapat 3, kena buat macam ni. Baru dapat 3. Jadi dia macam sangat adil untuk murid ni sebelum dia buat sesuatu assignment. Tengok. Kalau macam karangan pun macam tu. Oh, karangan yang macam mana yang cikgu nak. Kalau lepas tu dia pergi kat format lah. Menepati format. Kalau saya nak dapat markah bagus, saya mesti menepati format. Format ni apa tadi? Mengikut image lah. Kalau image, image. Okay. Dekat ucapan dalam image. Jangan pula pergi hantar dalam video kan. Itu dah kurang menepati format. Okey, jadi murid boleh lihat kat sini. Dia nampak macam susahnya kita nak buat. Kalau dah biasa, cikgu terbiasa, cikgu lebih suka ada format ni. Dan masa nak periksa nanti, kita nak periksa, katakan murid ni dia dah hantar. Saya buat satu contoh, dia dah hantar. Saya tak dekat. Okay. Dan upload. Dan turn in. Turn in. Okey, dia dah turn in. Jadi sebagai guru, guru pun dapat tengok. Dia dah ada, sorry. Terreload pula dah. Okey. Tengok tadi kat ucapan dia. Okey, ada satu yang dah hantar. Cikgu pun boleh tengok. Tak payah turn in, cikgu nak tengok. Betul tak saya hantar tu? Betul tak dia keluar macam tu? Okey. Jadi bila dia nak semak, ini katakan dia nak semak. Okey. Yeah. Okay, dia klik sini. Ini cara cikgu semak. Dan dia keluar kat sini. Rubrik ni ada kat sini. Dia akan menjadi guide kepada cikgu nak bagi markah. Kat sini. Cikgu lupa rubrik kan. Cikgu pun klik sini. Okey, tulisan jelas menambah tema. Masih lulus kurang mendapati tema tapi boleh dibaca. Ini je satu je lah dia bagi. Kurang tak boleh, tak boleh bagi juga. Kosong langsung tak mendapati tema. Jadi letak sini kosong. Itu fungsi rubrik. Bila kita klik sini kan, markah yang atas ni dah terus ada kat sini. Katakan yang ini pula format. Format. Dua-dua tak ada, kosong. Klik kosong sini. Jadi murid ni dia dapat kosong. Sebab kad yang dia hantar ni tak menepati format. Gambar dah betul apa? Dia dah format image dah betul tapi tajuk dia tak betul. Kosong lah. Okay. Tapi sebelum return, cikgu boleh request kepada murid untuk hantar semula. Dia buat semula. Kemudian post. Kalau tidak, dia dapat kosong. Sebelum return. Itu rubrik. Okay, tadi kita dah belajar rubrik. Create rubrik. Sekarang kita nak belajar reuse rubrik. Yeah? Okay. Cikgu sampai sini boleh ya cikgu? Boleh ikut? Tengok sekejap markah. Markah pula soalan.
Okey, boleh kan? Eh. Nanti saya follow up dengan video tutorial ya yang saya dah buat. Okey, hari ini hari 15. Nampak senang kan guna rubrik ni kan? Cikgu nak buat Excel tu senanglah, memudahkan cikgu dan juga sangat membantu student kita. Dia boleh tengok. Belum ni kita buat Excel, kita tak, murid kita pun tak tahu macam mana cikgu dia menilai. Betul tak? Cikgu dia hanya bagi kertas buat Excel je. Macam mana dia nak dapat markah penuh? Dia kena ingat masa cikgu dia ceramah dalam bengkel apa, menjawab soalan. Dia cuma nampak, oh, 5 markah je dalam soalan tu. Apa yang 5 tu? Isi, berapa isi? Itu yang tidak ada dalam kertas peperiksaan. Ya? Yeah? Okay, dalam ini dia buat macam tu lebih detail. Cikgu akan seronok guna rubrik. Okay, jadi kita masuk ke, tadi kita nak reuse. Okay, kita nak reuse. Nah, ini adalah kosong ni draft lah. Ya. Okey, kita nak reuse. Reuse ni maksudnya mengguna semula tadi rubrik. Okey, sekarang kita kenalah buat assignment baru. Okey, kita kena buat assignment baru contoh. Eh. Okey, nak buat, nak ambil rubrik dia kena ada rajuk baru dengan instruction baru dia keluar rubrik. Kita kan dia. Okey. Bila dah dua benda ni ada, baru rubrik aktif. Yeah. Okay, kita klik rubrik. Kita pun klik reuse. Reuse yang dalam ni hanya ada rubrik. Ada dua. Ini yang Kak ucapkan tadi. Ini yang saya dah pernah buat dulu lah. Katakan ini adalah rubrik bagi menaik. Yeah. Saya klik sini, saya nak ambil. Saya select. Kemudian dia dah ambil rubrik yang kita dah buat sebelum ni. Tengok rubrik itu, sebenarnya ini panjang sikit, ini masa rajin lah buat ni. Tapi rubrik ni nama, namanya macam ni lah. Tak boleh tak nama, edit lah, kena edit. Tajuk ni dia berdasarkan, tajuk ni dah tak boleh edit kat sini, dia adalah berdasarkan ni lah, title. Sebab tu kita dah tak payah buat title pada rubrik, ya. Yeah? Dia dah mengambil kira title kat sini. Jadi masa kita nak buat title tu, kita kena buat ayat yang betul. Dalam ini kita dah panggil kriteria. Ini adalah untuk rubrik untuk bahasa. Bahasa, ya. Yeah? Ini saya ambil dalam apa, penulisan SPM. Silap saya. Macam inilah, ya. Yeah? Dia ada bahasa. Kalau letak 8, kena buat 8 lah. Ya, yeah? 8. 8 markah. Ini 8, 6, 4, 3, 2. Okay. Dia boleh, boleh langkahnya, tak, tak semestinya kalau 8, isi 8, 7, 6 tak. Kalau 8, 6 pun boleh. 8, 6, 4, 3, 2, eh. Okay. Dua markah, ada dua-dua markah dia punya ni, selang, eh. Okay, nampak eh sekarang ni. Jadi kita pun dah boleh reuse. Jadi kita dah belajar reuse tadi. Reuse, tentu je lah cara. Kalau nak import, saya cuba eh, boleh ke tak nak import. Kita namakan dia semula. Okay, yang ini kita tak pakai lah. Ini penulisan kan. Kita buat yang baru. Kita nak import. Okay, kita pilih import. Okay, dia akan masuk ke dalam Google Drive. Carian Google Drive. Lah, eh. Boleh ke tak? Kita pilih sini, kemudian kita add. Ha, nampak tak? There was error. Walaupun tadi kita buat betul, kita tak edit apa-apa dalam tu. Ini yang menyebabkan satu dunia tanya bos kenapa dia keluar ni. Hari dia cantik je jalan dia, hari-hari dia tak mau. Eh? Ya, itu import. Import ni memang tak lepas lah. Ini eh, tak boleh. Okay, setakat ni dah selesai rubrik. Okay, cikgu bolehlah mulakan buat rubrik untuk cikgu punya ni sebab cikgu akan mudah semak. Kita ada kriteria yang kita nak semak, bukan suka-suka hati semak kan. Jadi murid berbeza pun kita masih follow rubrik. Tapi follow rubrik pun tanya juga, follow sama hati juga. Hati mesti ikhlas, ya. Yeah? Okay, setakat ni boleh?
Adakah soalan lagi? Macam mana nak buat rubrik? Rubrik assignment. Quiz assignment. Quiz assignment dia bergantung pada soalan cikgu. Yeah. Biasanya quiz assignment kalau cikgu dah buat multiple choice, tak perlu lagi rubrik sebab dia dah, kita panggil dia apa kan? Tekal kan? Dia dah tekal. Kan dia nak cakap tekan kan. Rubrik ni boleh juga buat dalam tadi cikgu tanya quiz assignment. Tapi quiz assignment ni kalau cikgu buat subjektif punya soalan dan dia tak boleh nak jawab terus lah kan. Dia bila kita budak submit tu dia terus dapat markah, itu tak sesuai lah buat rubrik. Bagi saya kalau rubrik ni kita tak payah guna quiz assignment, guna form saja. Soalan subjektif yang apa yang mesin tak boleh semak sendiri. Macam kalau subjektif yang budak type bila submit ada jawapan betul tu, itu dah tak perlu rubrik kan. Biasanya rubrik ni itulah soalan subjektif yang cikgu nak kena semak satu-satu ikut format. Walaupun dia bagi kemudahan kat sini kan. Bagi saya lebih baik cikgu guna form tapi cikgu setkan dia sebagai subjektif. Dan dia tak boleh semak sendiri, jadi cikgu kena rujuk balik kepada rubrik. Tapi kalau yang ni macam tak sesuai sikit lah. Saya pun tak berapa suka nak ajar rubrik dalam ni. Dia memang sama juga. Cikgu klik saya klik. Ni dia kena usik ni dulu, buat kat sini dulu. Hidup tak? Tak aktif. Okey. Okey, rubrik dia, create rubrik. Cara dia sama. Tapi macam tak sesuai lah kan. Quiz assignment tu bila cikgu budak submit dia dah terus dapat skor. Cikgu pun nak check dia lagi sekali, jadi macam buang masa jugalah kan. Dia dua kali kerja. Kalau cikgu setujulah dengan jawapan saya. Sebab bila submit, memang dah ada skor dia. Okay. Reuse rubrik. Okay. Lukisan pun sesuai. Betul, lukisan pun sesuai. Lukisan dia kan ada banyak banyak juga ciri-ciri lukisan. Kalau cikgu suruh buat menggunakan apa? Belajar lukisan tak ingatlah. Color air dia pergi guna color apa? Crayon. Kan? Itu dah lari. Format lah. Ataupun ada macam-macam jenis lah. Yeah. Collage ke apa. Okay. Star icon ni dia, saya pun tak pernah cubalah masuk simbol. Dalam rubrik boleh masuk simbol tak? Boleh masuk simbol tak agak-agak tadi? Boleh tak masuk simbol? Mana nak masuk simbol? Simbol bintang. Jadi cikgu nak masuk, dia tak boleh masukkan gambar. Dia tak boleh masukkan gambar. Nak tulis letak bintang boleh lah. Letak apa? Contoh. Tapi dia tak kira bila markah kat situ. Kalau cikgu letak 4 level kat sini. 4 bintang. Itu ke? Saya pun tak faham cikgu. Markah tetap dikira markah. Level 4 bintang, apa dia 4 bintang cikgu? Lalunya bintang-bintang ni nilam. Dulu lah sekarang dia tak main dah bintang. Kemudian bulan pula. Itu tahulah dulu kan. Kau pakai macam tu dulu ada ni. Tapi setakat kalau title tu boleh lah, boleh letak 5 bintang. Markah dah tak tetap markah. Sebab dia nak kira kat sini, nanti dia tak boleh nak kira markah. Sebab dia melibatkan pemarkahan masa kita nak semak tu. Kita klik kat sini nanti kan markahnya tak keluar kan. Kalau tak letak ni dia pun, kalau kita tak letak sini pun dia mesti tak boleh nak save. Okay, rubrik dah selesai. Apa lagi tajuk tadi kita yang kita nak cover hari ni? Okay, pasal people saya cerita pasal people sekejap. Okay, cikgu owner bagi kelas Banking DN ni adalah 9CM88 ni sebab dia tak ada ni utama kan. Ni adalah owner. Tiga lagi ni, satu, dua, tiga ni.
adalah co-teacher. Yeah? Co-teacher. Co-teacher ni bila kita invite dia masuk dan dia accept, dia boleh manage kelas sama macam owner. Yeah, dia boleh tolong marking kelas dan dia boleh dia boleh juga padam yang ni, yeah? Dia boleh boleh padam, boleh edit semula soalan, boleh marking, boleh, semua boleh. Kecuali dia tak boleh delete kelas sebab dia bukan owner. Okay, kena ingat. Jadi bila cikgu nak masukkan cikgu dalam ni, cikgu kena berhati-hati jugalah. Ingat, yeah? Mungkin ada yang terdelete assignment cikgu bagi. Jadi kena pesan pada co-teacher, bukan dia tak bagi dia buat, tapi kena berhati-hati takut terdelete. Yeah? Okay, itu pasal teachers. Selain juga daripada dia boleh copy dan reuse semula. Contoh dia ada sini kan. Contoh Suhaidi ada tak dalam ni? Jom kita ngumpat Cikgu Suhaidi. Kata Suhaidi, dia masuk kelas ni, saya jadikan co-teacher. Okay. Dia boleh reuse apa yang ada dalam kelas saya ni ke dalam kelas dia. Kan? Itu antara kelebihan menjadi co-teacher. Hutang reuse tu pun boleh ambil. Kata dia nak buat kelas GC dia, kemudian dia nak tak ada bahan, dia boleh reuse daripada bahan yang ada dalam kelas GC ni pada kelas dia. Yang nak kata plagiat tu boleh juga, tapi dengan izin lah, ya, dengan izin. Okey, satu lagi Suhaidi ni juga, ya, Suhaidi. Marah Suhaidi sebab dia tak ada ni. Suhaidi ni boleh copy kelas. Reuse-reuse ni, reuse buat apa nak reuse, baik saya copy lagi, ambil semua bahan. Ni ada satu butang copy ni kan. Okay, butang copy ni, dia boleh copy semua ni dalam ni bahan kita dan juga okay, bahan kita semua tugasan kecuali murid dengan guru dia tak ikut. Baik, kita terang eh. Apa tadi dalam tu? Kelas ni? Terang yang inilah. Kelas ni. Kelas tu kelas MOE. Saya tak banyak access. Katakan yang dalam kelas ni ada siapa? Kita tengok kejap. People dia. Saya tunjuk. Team Negeri 9. Okay. Team Negeri 9 je lah saya boleh access. Ya, yeah, yang lain saya tak boleh. Oh, katakan yang ini kan. Ini boleh copy kelas ni, ambil semua bahan ya. Okay, saya buka Team Negeri 9 punya profile. Tunjuk kepada cikgu boleh copy ya. Profile tu. Okay, saya masuk ke kelas ni. Dia sebagai cikgu menumpang je dalam ni. Inilah eh. Jadi kita copy. Kita nak copy ni. Copy kelas ni, satu kelas ni. Okay. Copy, kita keluar copy off, kita pun padam copy off ni. Isi eh, yang lain tu cikgu dah faham cara untuk buat kelas kan. Okay, dia bukan owner bagi kelas ni eh. Dia ambil copy ni akan bergantung kepada internet lah. Okay, dia dah ada satu kelas. Okay, ini kelas yang ditumpang tadi. Okay. Tanda-tanda dia menumpang sebab dia ada leave kelas. Jadi cikgu kat situ, co-teacher. Okay. Dia tengah create kelas, kejap lagi. Eh. Kalau bahan tu banyak, lamalah dia create. Jadi ini dia jadi kelas dia. Masuk sini. Okay, semua yang tak ikut ialah stream. Stream tak ikut. Yang ikut, classwork. Semua dia ambil bahan. Dah boleh guna semula. Semuanya dia jadi grey ni, dia kelabu ni sebab dia bila kita copy kelas dia jadi draft. Dia tak aktif. Cara nak aktif dia, klik dia sini. Okay, ada nak edit apa-apa kan, edit. Oh, kemudian kita post. Dia terus jadi aktif. Tak aktif dah. Sini pun aktif copy. Kita ambil. Yang tak boleh ambil, stream. Dengan people ni tak ikut.
Tujuan kopi ni sebenarnya selain daripada kita buat betul tadi bahan daripada kelas lain dengan izin ya, dengan izin. Okey. Ataupun kita sendiri ada kelas. Kelas tahun lepas. Kan? Kelas tahun lepas bahan dia semua dah ada, topik dia dah cantik dah. Macam ni kan. Mengajar pun subjek yang sama. Kita boleh copy juga kelas sebab murid dalam ni tak ikut. Murid tak ikut, markah pun tak ikut. Jadi tak payahlah cikgu nak buat bahan. Lagi cikgu cuma aktifkan bahan. Sama juga cikgu mengajar tahun ni, ya tahun ni. Lepas tu cikgu dah start dengan kelas, dah buat dengan tahun 4 dulu. Tahun 4 A, tahun 4 B tak buat lagi. Kita pun boleh copy daripada 4 A tu ke 4 B, bahan dia dah ada. Already dimatkan masa. Jadi jangan create yang baru. Cikgu create baru memang kosong lah. Cikgu cuma boleh reuse saja. Boleh reuse pun. Jadi, kalau cikgu dah ada bahan, cikgu copy dia macam ni. Klik copy. Dan dia akan create copy class. Okay, setakat ni boleh cikgu?